ungu sama enggak? Okay. Rasa hari ini episod paling favorite aku lah. Because Mia sarang mereka superstar. Yes, come on. Tapi saya juga superstar kan? Izu, Izu. Aku rasa kau kalah dengan mereka lah. Sorry Azu eh. Hai. Hai semua. Hari ini kita orang ada dalam program Insta Famous Battle. For all those Mia haters out there, please vote untuk Mia and please follow Mia nanti bila Mia nak jawab question kat sana. I love Mia haters. Me too for Kami. Ula, tak boleh, boleh. Itik, answer. Winter. Oh, zirafa. Nah. Oh, zirafa. Oh. Tayar. Kereta tayar. Betul, tayar. Roda, boleh lah, roda kan. Okey, betul. Tayar. Oh, ya. Okey, pertama kasut. Cakap terima kasih. Kasut. Roda. Aku silap. Aku buka, jadi aku besar. Aku tertutup kasut ni. Nampak roda. Aduh. Orang ni jomel lah. Banyak kan. Kacik-kacik gaduh sama-sama kahwin. Guys, memang seriously, memang sangat-sangat sengit game malam ni. Zed tak expect yang rupanya Mia dengan Raikal ni sebenarnya kompetitif juga diorang ni sebenarnya. Tak rasa salah sebab kita alarm clock, bukan alarm. Alarm clock. Alarm clock. Kuda. Kangaroo. Buat dengan mereka, it was like very exciting and like the studio daripada krik-krik. Oh my. Studio daripada krik-krik boleh jadi macam bising gila, you know. Hey, but I had a great time with Insta Famous Battle. Thank you so much for TV. Apa nama next show korang? Ikut tajuk tu macam aku takkan dijemput kan. I need Ross, memang kau je tiap-tiap minggu aku tahu. Jemput ni, saya tak. Saya okey apa nak tengok macam mana kan dia punya happening ni, confirm nanti confirm ramai orang nak tengok je lah kan. Ha, market kena power.